Okay, hai, assalamualaikum. So pagi ni Cik Tangga ada masuk larian fun run dekat Jelebu dekat mana ni? Kat Kampung Cenah. Okay, so sekarang ni jom kita pergi daftar dulu dekat bawah sana. Okay, jom. Okay, so Cik Tangga baru je daftar kat belakang ni. Ha, diorang ada bagi goodie sikit lah untuk kita makan-makan. Okay, ha, alhamdulillah semoga larian Cik Tangga dipermudahkan. Okay, alright, terbaik. Okay, hi. So kat belakang ni dah nak start larian kita. Ha, ni fun run saja-saja lari lah kan. Ha, kita support orang Jelebu, Kampung Cenah. Okay, so larian ni sejauh 5 km. So Cik Tangga harap korang doakan Cik Tangga berjaya sampai pada tempat pada waktunya. Okay, apapun kita lari santai-santai saja. Okay, alright, terbaik. Okay, hi. So perjalanan kita daripada Kampung Cenah, lepas tu kita lari jumpa bulatan, lepas tu kita akan masuk Kampung Esok. Ui, excitednya Cik Tangga Kampung Esok. Okay, so kejap lagi kita dah nak mula. Okay, korang doakan semoga Cik Tangga berjaya. Alright, terbaik. Kena scam, kena scam guys. Sabar ni. Dia orang semua dah excited tadi kan. Sekarang kita berada di mana? Kampung Cenah. 5 4 3 2 1. Tetapi kita lebih ajar kepada santai-santai. Okey, kita bermula daripada balai polis Kampung Cenah Dah. Terima kasih abang polis. Abang polis, terima kasih. Dah. Laju. On dua tak ikut. Okey, korang Cik Tangga lari dulu, okey? Okey, hai. So sekarang kita berada di signboard Kampung Dusun Kubur nampak seronok. So jom kita teruskan larian kita. Cik Tangga kena shoot. Okey. Jom kita gerak dulu. Okey, hai. So agak semput sikit sebab dah lama tak lari. Tapi korang tengoklah track dia. Kita berlari di lereng bukit kita tak masuk hutan, kita jalan raya santai-santai. Tapi lereng bukit dia boleh tahan ni corner. Tapi mendaki. Okey. Korang doakan semoga Cik Tangga berjaya. Nampak adik ni lari sama Cik Tangga. Say hi sikit. Hi. So sekejap lagi kita shoot balik, kumpul tenaga dulu. Lepas tu kita pecut. Okey. Alright. Okey. Cik Tangga dah hampir untuk kawasan pusingan ni. Okey, jom korang tengok kat depan. Sikit lagi. Oh, penat korang. Kita dah nak buat U-turn ni. Alhamdulillah. So kalau kita sampai je kat sini, tu penatnya bawah 2.5 km. Okey. Okay, jom kita pusing. Okay, bang. Kita dapat ni. Cuba lagi. So sekarang ni kita kena lari ke garisan penamat lagi 2.5 km. Okay, abang polis, thank you. Okay, so masih ramai lagi. Tak apa dek, santai-santai dulu. Okay, kita teruskan larian kita. Oh, memang penat guys. Tapi best suasana kampung. Sejuk mengah. Okay, so jom kita shoot. Okay, hai. So sekarang Cik Tangga nak U-turn ke Kampung Cenah. So dekat kita punya pengamatan dekat sini, lagi satu batu nak sampai ke Kampung Cenah. Oh, memang penat. So jom kita sambung lari. Jauh guys. Lereng-lereng bukit ni memang mencabar.
lagi satu batu eh. Ha. Tak sure. Satu maharlah ke. Okey. Memang penat kau-kau ni. Tapi seronok. Ha. Nampak macam jauh kan? Ni belakang cik tangga ramai lagi. Tapi tak apa, ni run for fun. Santai-santai, relax kan. Ambil udara segar. Ha. Nampak? Seronok eh. Belah sini banyak kebun. Ha. Okey nampak. Adik ni pun lari eh. Okey. Okey okey, jom kita sambung larian kita. Okey, sekarang kita dah nak sampai kona eh. Oh, ni ada Ursiti yang tunggu. Terima kasih abang polis. So, korang boleh tengok eh signboard jalan Kampung Cenah ke Kampung Esok. So, kita kena shoot lagi. Ah. Sikit lagi. Nak sampai. Oh. Tapi korang boleh tengok syok eh, banyak pokok durian kan. Kita santai-santai lari. Okey mak cik, teruskan. Oh, tapak tercabut. Tapak tercabut eh. Hebat. Okay, jom kita teruskan larian. Korang tengok feel tak feel lalu sebelah pokok durian. Ini kalau durian jatuh ni memang cik tangga kutip lah ni. Ha nampak, sekarang kita nak pergi balik ke Pekan Kampung Cenah eh. Depan tu dah bulatan. Okay, ha, seronok korang. Rugi korang tak masuk. Ha, orang-orang Jelebu. Kan, ha, tapi tak apa, next ada larian korang boleh masuk. Okay, ha, kita nak akan sampai lah kat bulatan tadi. Okay, ha. Penat guys. Tengok cik sang. Cik tangga pun santai-santai eh, lari eh. Ha. Ha, penat-penat boleh makan durian dulu. Timbang kilo. Jual durian eh? Apa durian? Kawin. Ah, tengok. Durian apa? Tengok. Durian kawin eh? Ha. Tengok banyak eh durian kawin. Tengok. Ha, ni. Oh, alamak. Cik tangga rehat sekejap. Tengok durian. Ambil feel dulu. Okay. So, jom. Kita sambung lari balik. Penat guys. So, kita dah sampai dekat bulatan ni. Sikit lagi nak sampai. Alhamdulillah eh. Ha, ni sekarang kita berada di sini. Terima kasih tunggu. Bawa sikit, bawa sikit. Okay korang, sikit lagi nak sampai. Kita teruskan larian. Sebelah cik tangga ni Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Sembilan. Okay, sikit je lagi nak sampai. Okay, jom kita shoot, kita shoot. Okay, kalau korang sampai sini minyak habis, boleh beli kat sini. Bang, minyak satu botol berapa? Ha? Satu botol, RM4. RM4? Habis minyak boleh beli kat sini eh. Tapi habis tenaga korang kena kumpul sini ha ni. Sebab ada jual durian juga. Okey, selamat datang ke Cenah. Ha, kalau korang tahu Cenah ni terletak di Negeri Sembilan di daerah Jelebu. Okey dek. Ha, teruskan dek, sikit lagi. Okey, sikit lagi korang. Okey, kejap lagi kita rakam. Okey. So kita dah jumpa balai polis. Depan tu je. Depan tu tamatlah larian cik tangga eh. Memang penat. Tapi mencabar, yang terbaik dia punya track walaupun 5 km eh. Sikit lagi. Ha, semua dah tunggu cik tangga. Okey, jom. Penat guys. Kita kena makan je. Alhamdulillah dah sampai. Okey, sambil-sambil tadi, sambil-sambil itu kita buat vlogging. Siap buat vlogging kan? Yeay, dah tamat. Terima kasih. Okey, alhamdulillah kita tamat eh 5 km larian Kampung Cenah. Tapi cik tangga nak review seorang peserta, nama dia Cik Roslan. Umur 55. Okey, jom kita interview dia. Cik Roslan. Best tak larian? Oh, best. Apa yang paling mencabar dekat larian ni? Mencabar sampai tercabut. Korang tengok. Sampai tercabut. Memang abang ni the best. Tapi dia berjaya tamatkan 5 km. 5 kilo rasa macam 50 kilo. Alhamdulillah abang masih sihat. Abang pun terbaik bang. Terbaik. Terbaik bang.
So sekarang kita berada di Kampung Cenah. So terima kasih kepada semua yang join larian di Kampung Cenah ni. Fun run. Alright, terbaik. Okay, alhamdulillah Cik Tangga berjaya tamatkan larian sejauh 5 km. Sekarang jam menunjukkan 8.46 Ha, memang agak penat. Nampak? Yang dah sampai-sampai tu pun alhamdulillah. Tapi yang kat belakang tu masih ramai. Tak apa, kita santai-santai. Apapun kita dah dapat medal ha. Memang cantik medal dia. Ha. Oh. Terima kasih program yang menganjurkan larian ni. So sekarang ni kita rehat dulu, kumpul balik tenaga kita. Lepas tu kita bergambar. Okey, alright. Terbaik. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.